Assalamualaikum tuan-tuan dan puan-puan. Hari ini saya nak share tentang cara untuk wiring solar pada bahagian DC output. Secara asasnya dalam sistem kuasa solar ni kita ada dua jenis output. Yang pertama adalah output AC daripada inverter dan yang kedua adalah output DC. Untuk output AC ni sama dengan power yang kita dapat daripada TNB dekat rumah kita. Tapi fokus kita hari ini bukan tentang inverter ataupun output AC tapi tentang output DC. Dalam solar ni tuan-tuan, kalaulah peralatan kita tu boleh running dengan menggunakan DC, kita gunakan DC lebih baik. Sebab yang pertama, bila running guna DC, kita tak payah beli inverter. Dan sebab yang kedua, kalau kita gunakan AC, semasa proses invert daripada DC kepada AC tu, dia akan menggunakan tenaga yang lebih banyak berbanding kalau kita running 100% menggunakan DC saja tanpa inverter dekat sistem ni ada dua bahagian yang kita boleh draw kita boleh ambil DC power yang pertama adalah pada terminal load dekat solar charge controller dan lagi satu direct kepada bateri melalui terminal start ni tentang berapa amp current yang kita boleh draw daripada bateri ni adalah bergantung kepada spesifikasi bateri yang kita gunakan sebagai contoh untuk bateri ni maksimum discharge current adalah 200 amp Bermaksud kita boleh draw current 200A daripada bateri ni. Dan salah satu faktor yang membezakan harga bateri dekat pasaran adalah maksimum charging dan juga discharge ni. Untuk bateri ni, charging maksimum 200A dan discharge pun 200A juga. Output current dekat solar charge controller pula, maksimum current hanya 20A saja. Tapi kelebihan output dekat solar charge controller ni boleh dikawal oleh solar charge controller. Walaupun kita boleh draw current yang tinggi daripada bateri ni secara terus, tapi kita tak ada function untuk cut off. Cut off ni maksudnya bila kita gunakan power pada bateri ni, voltage dia akan berkurang. Dan untuk bateri ni, kalau kita nak bateri tahan lama, kita akan cut off lebih awal untuk jaga bateri kita supaya tak rosak. Untuk inverter ni, kita tak ada masalah sebab ni adalah smart inverter dan kita boleh set low voltage cut off dekat dalam inverter ni. Ini adalah DC fuse block. Kalau untuk wiring dekat rumah kita, wiring AC dalam rumah, kita ada AC DB ataupun AC distribution board. Untuk DC pula, biasanya kita gunakan DC fuse block ni. Bukan sahaja untuk solar, tapi untuk wiring dalam kenderaan, wiring automotif yang DC itu pun kita gunakan DC fuse block cuma bentuk yang berbeza. Okey, yang ni pun DC fuse block juga dan inilah DC fuse block yang kita gunakan sebelum ni. Dalam video pasal solar, pasal wiring camper van untuk DIY power station, inilah DC fuse block yang kita gunakan. Kalau dari segi bentuk fizikal pun tuan-tuan dah boleh nampak perbezaan. Yang ni lebih kecil dan yang ni lebih besar. Tapi masih lagi sama. Ini 6-way dan ni pun ada 6-way. DC fuse block yang baru ni dia lebih besar sebab dia ada dua fungsi tambahan yang tak ada pada DC fuse block yang lama ni. Fungsi yang pertama dia ada ACC wiring terminal dan yang kedua dekat bawah ni ada relay switching. Fungsi ACC pada fuse block ni sama dengan situasi dalam kereta kita dan biasanya kita panggil sebagai ignition. Dalam kereta kita kalau kita nak onkan radio kita kena pusing dulu kunci pada ACC barulah kita boleh onkan radio. Dan tujuannya adalah untuk mengelakkan daripada kita on radio tanpa sengaja ataupun kita on radio, kita lupa nak off. Bila kita on radio, kita lupa nak off, bateri kita akan flat, bateri kita akan kong. Sebab tu dalam kereta, kita gunakan ACC ataupun aksesori, nak onkan radio, kena pusing dulu kunci dekat ACC, baru boleh on radio. Itu fungsi yang pertama dan fungsi yang kedua pula adalah relay switching. Okey, relay switch ini membolehkan kita mengawal current yang tinggi menggunakan current yang lebih rendah. Sebagai contoh, katakanlah tuan-tuan nak pasang kepada load ataupun peralatan rating 12V dengan power rating 250W. Kalau peralatan 250W ni, current draw, current yang akan lalu dekat kabel tu adalah 20M. Jadi tuan-tuan perlukan switch dengan current rating 20M juga dan untuk switch yang current rating 20M ni memang besar. Cuba tuan-tuan bayangkan dalam kereta kita, kalau kita gunakan fuse yang current rating memang besar, mungkin switch tu besar-besar macam ni, penuh dalam kereta kita penuh dengan switch saja. Sebab tu dalam automotive wiring, kita gunakan relay untuk membolehkan kita mengawal current yang tinggi menggunakan current yang rendah. Sebagai contoh, ini adalah switch dengan maksimum current rating hanya 3A saja. Jadi, kalau kita gunakan switch ni untuk on dan off Load yang 250 W tadi dengan current 20 M tadi apa yang akan jadi Switch ini akan rosak switch ini akan terbakar sebab maximum current hanya 3 M saja jadi dengan menggunakan relay switching ni kita boleh gunakan switch ni untuk mengawal peralatan dengan current rating 20 M ataupun 250 W tadi untuk fuse block yang lama ni tuan-tuan dari segi wiring sangat mudah apa yang kita perlu buat kita sambung saja kabel negatif pada terminal negatif dan kabel positif pada terminal positif tapi untuk fuse block yang baru ni ada sedikit perbezaan dan saya akan ceritakan kepada tuan-tuan step by step macam mana tuan-tuan nak buat wiring untuk fuse block yang baru ni pada fuse block yang baru ni bahagian atas ni yang ada satu terminal ni adalah untuk negatif di bawah yang ni untuk positif yang ni adalah untuk ACC ataupun ignition yang ini pula adalah untuk sambungan kepada switch untuk kita kontrol setiap channel ni Dekat sini kita ada 6 channel ataupun 6 way. Ini untuk bahagian sini yang pertama, ini untuk sini, ini untuk sini. Dan dekat sini pun ada label, ada nombor. Setiap susun ini merujuk kepada fuse yang mana satu. Untuk keselamatan kita offkan semua breaker dan kita putuskan sambungan kepada bateri. Untuk sambungan ni, saya gunakan kabel 8AWG dan saya dah pasangkan dengan mereka 80M. Untuk fuse block ni, maksimum current adalah 80M dan setiap way ataupun setiap chain ni adalah 20M. So, kita akan sambungkan dulu pada bahagian positif dan untuk ni, tuan-tuan tak kisah nak pasang positif ataupun negatif dulu sebab kita dah putuskan sambungan kepada bateri. Dan inilah salah satu kelebihan kalau kita gunakan terminal start ni. Mudah untuk kita buat sambungan kepada peralatan yang lain. Di sini dia label sebagai BAT+. Ini adalah untuk positif. Fuse block ni kita dah sambungkan kepada power source. Dan power source kita ni adalah bateri. Kita akan draw power direct daripada bateri. Untuk ni kita dah boleh sambungkan balik kabel untuk bateri ni. Bila kita onkan breaker dan kita test dekat sini, kita akan dapat 13.3 volt bermaksud fuse block ni dah bersambung kepada bateri. Tapi kalau kita test dekat sini, kita tak akan dapat sebarang voltage ni berbeza dengan fuse block yang lama sebab untuk fuse block yang lama tu bila kita dah sambung kita onkan mereka dekat bahagian ni memang dah ada supply dah tapi yang ni tak ada tuan-tuan jadi sekarang ni macam mana kita nak enable ataupun kita nak dapatkan output daripada setiap fuse ni dan untuk tutorial ni kita akan buat step by step supaya mudah untuk kita faham ok kalau tuan-tuan ingat tadi kat sini kita ada ACC kalau kita pasang dalam kereta ini kita akan sambung kepada ignition barulah dia akan berfungsi tapi untuk ni untuk demo yang pertama ni kita akan bypass ACC yang mana kita akan loop supply daripada bateri ni ataupun terminal ni kepada ACC jadi saya akan gunakan kabel ni kita akan loop daripada sini ke sini sebelum kita pasangkan kabel ni kita offkan dulu breaker dan pernah ada orang tanya abang ni kenapa pasang solar banyak sangat breaker ni takut sangat ke sebenarnya tuan-tuan Tujuan kita pasang breaker ni adalah untuk memudahkan kita. Macam sekarang ni, kita nak buat looping kabel ni untuk keselamatan kita kena matikan dulu supply. Kalau tak ada breaker ni, kita kena buka balik sambungan dekat bateri tadi. Bila ada breaker mudah, kita off saja dekat sini. Dan breaker ni selain daripada berfungsi sebagai over current protection, dia juga boleh berfungsi sebagai switch. Kita ketatkan dulu sambungan ni dan selepas ni kita tengok pula bila kita dah pasang ACC ni Adakah dekat sini kita akan dapat supply ataupun tak? Onkan balik breaker. Kita tengok dulu dekat bahagian sini. Sini kita dapat 13.3 volt. Sini pun 13.3 volt. Tapi kalau kita test dekat fuse ni, masih lagi tak ada supply. Okey, kalau tuan-tuan masih ingat, untuk fuse block yang baru, dia ada dua function tambahan. Yang pertama dia ada ACC dan yang kedua dia ada relay switching. Jadi sebab apa kita tak dapat supply dekat sini sebab kita tak sambung lagi switch pada relay ni. Okey, kita ada dua pilihan sama ada kita nak sambungkan switch ataupun kita nak loop saja gunakan kabel ni. Untuk yang first ni kita akan loop dulu dengan gunakan kabel ni, kemudian nanti baru kita gunakan switch ni. Kita offkan dulu breaker, kemudian baru kita akan sambungkan kabel dekat sini untuk kita loop. Untuk demo ni saya akan gunakan fuse yang last kali ni, fuse nombor 6 dan setiap fuse ni kita kena loop ataupun kena sambungkan dengan switch baru akan ada supply dan sekejap lagi mungkin kita akan pasangkan dengan lampu LED 12V supaya lebih mudah untuk kita nampak dan dalam video ni memang sengaja saya buat step by step macam ni supaya lebih mudah untuk kita faham dan apa yang kita nak buat ni tuan-tuan sebenarnya agak advance sikit daripada sistem kuasa solar yang biasa kita cuba onkan breaker ok dekat sini lampu dah menyala kita test dulu dengan multimeter. Dekat sini kita dah dapat 13.3 volt, dah ada supply, dah ada power. Ni adalah kabel untuk lampu LED. Negatif kita akan sambung dekat sini dan positif pula kita akan sambung dekat fuse yang nombor 6 tadi. Okey tuan-tuan, lampu LED kita dah pasang, kita dah pasang dekat atas ni, kabel pun kita dah sambung. Jadi bila kita onkan breaker ni, lampu ni akan menyala. Okey, lampu dah menyala. Tapi sebenarnya tuan-tuan ni sangat tak praktikal lah Breaker ni walaupun dia dua dalam satu Satu over current protection device dan juga switch Tapi dia bukanlah design untuk switch sebenarnya Dia tetap breaker Kalau kita selalu on dan off kan dekat breaker ni Lama-lama breaker ni akan cepat rosak Sebab dia design dia bukanlah untuk selalu kita on ataupun kita off Sekali-sekala tak ada masalah Kalau setiap hari 5-6 kali kita on dan off dia akan rosak lah Sebab ni bukan switch ni adalah breaker dalam rumah kita pun, kita ada MCB, kita ada breaker. Tapi untuk kita on dan offkan lampu, kita tak akan on ataupun off dekat breaker. Kita akan on ataupun off dekat switch. Jadi sekarang kita akan sambung, kita akan gantikan kabel biru tadi dengan switch. Kita akan buang kita punya kabel loop yang biru ni. Dan kita akan gantikan dengan switch. Dan untuk sambungan switch ni, switch tak ada polariti tuan-tuan. Kalau terbalik pun tak ada masalah, dia tak ada polariti. Sebelum tu tuan-tuan saya minta maaf lah sebab terpaksa buat step by step macam ni Sebab niat saya, saya nak semua orang boleh faham Kita ni kadang-kadang background kita berbeza Ada orang dia mudah nak faham Ada kawan-kawan kita mungkin lambat sikit nak faham Jadi kita buat step by step lah Sebab niat saya, saya nak semua orang boleh buat Okay switch kita dah siap pasang Kita onkan balik breaker Lampu belum menyala lagi sebab kita kena onkan dekat switch ni bila kita onkan switch ni barulah lampu ni akan menyala jadi sekarang ni mudahlah untuk kita on dan off kan lampu ni untuk switching saya rasa tuan-tuan pun dah faham sekarang ni tentang ACC ataupun ignition ni apa kepentingan ACC ataupun ignition ni dalam sistem ni sekarang ni lampu dalam keadaan on, ACC bersambung. Kita tengok apa akan jadi kalau kita putuskan sambungan ACC ataupun kabel yang kuning ni. Untuk ni saya akan potong menggunakan cutter ni. Kita tengok apa akan berlaku pada lampu. Lampu akan padam. Okey, untuk sistem ni dia perlukan signal ACC barulah kita boleh draw power daripada bateri. Dan untuk ni apa yang kita nak buat? Signal ataupun ACC ni kita akan ambil daripada solar charge controller. Dekat dalam solar charge controller ni dia ada fungsi yang dipanggil sebagai LVD, low voltage disconnect. Dan fungsi adalah untuk kita cut off discharge daripada bateri pada voltage yang tertentu. Untuk sistem ni saya set low voltage disconnect ataupun cut off pada 12.9 volt. Maksudnya bila bateri ni sampai 12.9 volt dia akan cut off bahagian load ni tak ada power, tak ada signal. Dan kita akan gunakan power dan ataupun signal daripada bahagian load ni untuk bahagian ACC ni. Dan tujuan kita buat macam ni tuan-tuan adalah untuk mengelakkan kita over discharge power daripada bateri. Untuk bateri ni kalau kita nak tahan lama untuk bateri ni dia punya charge cycle lebih kurang 6000 pada DOD 80%. Maksudnya kalau kita gunakan 80% saja daripada kapasiti bateri ni kita akan dapat charge cycle 6000. Charge cycle 6000 ni bersamaan dengan 15 ataupun 16 tahun. Kalau kita nak bateri kita tahan 15 ataupun 16 tahun, kita cuma guna 80% saja. Jangan guna 100%. Dan kalau untuk 80% ni bersamaan dengan 12.9 volt bila bateri dah turun pada 12.9 kita akan cut off kalau kita nak gunakan direct sambungan dekat solar charge controller ni pun boleh juga tapi tuan-tuan kena ingat maksimum discharge current hanya 20A untuk kaedah yang kita buat ni kita boleh discharge sampai 80A sebab maksimum current untuk kita punya fuse block ni adalah 80A daripada 20A kita dah dapat 80A 4 kali ganda power yang kita boleh draw daripada bateri ni tapi kita masih lagi ada function low voltage disconnect kabel kuning yang saya potong tadi saya dah gantikan dengan kabel yang baru kabel ni dan kita akan sambungkan pada bahagian load dekat solar charge controller yang mana satu bahagian load ni tuan-tuan boleh tengok dalam video sebelum ni saya dah share dengan tuan-tuan dengan detail tentang solar charge controller ni dan macam mana tuan-tuan nak buat sambungan sistem kuasa solar ni dan untuk video tu tuan-tuan boleh tengok link video dekat atas ni jadi kita akan buat sambungan ni pada bahagian load kabel ACC ataupun kabel kuning ni kita akan sambung pada bahagian load dekat solar charge controller ni. Sebelum tu kalau tuan-tuan mungkin tertanya-tanya boleh tak solar charge controller lain kita buat macam ni. Yang tu saya tak pasti tuan-tuan tapi setakat ni yang berjaya untuk kita gunakan sebagai initial ni hanyalah solar charge controller yang ni saja. Untuk charge controller yang ni kenapa kita boleh buat macam ni? Sebab dia adalah common negatif. Untuk yang lain, Mungkin tak boleh sebab setiap charge controller ni tak sama tuan-tuan. Okey, kita dah sambungkan dekat bahagian load dan kita akan onkan kita punya solar charge controller ni. Dekat dalam solar charge controller ni, bahagian load ni dalam mode normal on mode. Maksudnya, bahagian load ni akan sentiasa on. Tapi, tuan-tuan yang -tuan risau, sekejap lagi saya akan tunjuk macam mana nak setting dalam solar charge controller ni. Jadi, sekarang ni, dekat bahagian load ni memang ada power. Bila kita onkan breaker ni, lampu ni akan menyala. Okay, lampu dah menyala sebab dekat sini kita dapat supply kita ada ada supply untuk ACC ataupun ignition dan kalau tuan-tuan ada plan nak integrate dengan home automation ataupun home assistant pun boleh juga kita akan cari smart switch kita akan sambung dekat sini jadi kita boleh control on dan off ni melalui handphone kita saja Ok tuan-tuan, untuk setting solar charge controller ni Kita akan gunakan bluetooth app ni Macam mana nak buat connection ni, tuan-tuan boleh -tuan tengok video sebelum ni Semua saya dah ceritakan dengan detail tentang solar charge controller ni So dari sini kita pergi dulu dekat bahagian parameter set Kita tengok dekat bahagian load setting Untuk load kita akan pilih normal on mode Kemudian kita tengok pula dekat charger setting Dekat bawah ni, ok Walaupun sekarang ni dalam keadaan normal mode kita boleh set kita punya low voltage disconnect ataupun cut off. Dekat bawah ni kita ada over discharge voltage. Kita akan set kepada 12.9. Maksudnya bila sampai ya 12.9, dia akan cut off output dekat bahagian load dan kita punya load yang sambung dekat fuse block ni semuanya tak ada supply lah. So kita tak akan over discharge power daripada bateri ni. Bila voltage turun sampai 12.9, kita tak akan dapat signal dekat sini dan fuse block kita pun tak akan dapat power tak akan draw power daripada bateri untuk recovery mungkin kita boleh letak 13.2 volt ataupun 13.2 lah tu saja safety yang kita kena buat dekat solar charge controller bila kita dah set macam ni kita tak payah risau lagi dah bila voltage dah drop sampai 12.9 ignition ni tak akan ada supply dan fuse block kita ni pun akan dalam keadaan off kita tak akan dapat power kita tak boleh draw lagi dah dekat fuse block ni dia ada indikator light yang berwarna biru ni dalam keadaan normal kita on dia akan berwarna biru tapi katakanlah fuse ni dah blue, fuse ni terputus kita tengok apa warna dia dia akan bertukar kepada warna merah jadi kalau kita tengok dekat fuse block ni ada warna merah dan tak ada supply yang keluar bermaksud fuse ni dah blue mungkin disebabkan over current untuk cara penggunaan DC fuse block yang baru ni dah selesai tapi untuk sistem 12V ni tutorial belum selesai lagi tuan-tuan. Ada lagi benda yang akan sampai dan kita akan sambung nanti. Dan kalau barang ni tak sempat sampai, lambat lagi nak sampai, kita akan sambung. Sebenarnya bukan kasi kita sambung lah tapi kita akan ada siri video yang baru, tutorial yang khas untuk sistem kuasa solar hybrid. Untuk sistem hybrid ni tuan-tuan boleh guna dekat rumah kebun ataupun tempat yang memang langsung tak ada power dari TNB. Dan kalau tuan-tuan nak gunakan dekat rumah pun boleh sebab sistem sistem hybrid kita boleh gabungkan charging ataupun power daripada solar dan juga power daripada TNB. Jadi kalau barang ni lambat sampai, kita akan ada siri video yang baru tentang sistem solar hybrid menggunakan hybrid solar inverter. Dan kebetulan sekarang ni saya tengah staging sistem 24V gunakan hybrid inverter ni untuk pemasangan dekat rumah kebun. Jadi saya rasa ni peluang yang terbaik lah saya boleh share dengan tuan-tuan cara kita nak pasang dan apa persediaan yang kita kena buat untuk pemasangan sistem kuasa solar ni. Dan saya pun dah beli inverter yang khas untuk kita gunakan dalam tutorial tu. Jadi tutorial tu pun akan berterusan lah macam ni. Untuk malam ni pun dah CD video yang kelima untuk tutorial sistem kuasa solar DIY ni. Dan untuk hybrid ini pun akan ada siri video yang khas tentang sistem kosong solar hybrid menggunakan hybrid solar inverter ataupun all-in-one inverter. Jadi tuan-tuan nampaknya sampai setakat ni saja untuk video kali ini. Jangan lupa like dan subscribe YouTube channel aku Malaysia. Jumpa lagi. Assalamualaikum.